Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar, rakan-rakan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung lagi diskusi kita daripada kitab Kimia As-Sa'adah, proses ataupun ramuan untuk kita mencipta kebahagiaan abadi di dunia dan juga di akhirat kelak, insya-Allah. Dalam perkongsian kita sebelum ini, Imam Al-Ghazali rahimahullah, pengarang kitab kita ini, telah pun menjelaskan dengan panjang lebar kepada kita bahawa dalam perjalanan kita untuk menuju kebahagiaan abadi di akhirat, dan pada masa yang sama insya-Allah kita juga akan dikurniakan kebahagiaan di dunia. Dalam perjalanan itu kita perlu menggunakan semaksimalnya kekuatan yang telah dibekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita, iaitu hati. Dan hati pula, kata Imam Al-Ghazali, disiapkan Allah dengan tentera-tentera, disebut dengan istilah junud. Junud jamak kepada jundun. Jundun satu tentera, junud tentera-tentera. Untuk membantu hati bagi menempuh perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, iaitu mengenal Allah dan seterusnya berada dalam al-hadirah al-ilahiyah, kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam diri, ataupun sebagaimana kita selalu sebut, kita menggunakan istilah ihsan yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kamu menyembah Allah seolah kamu menyaksikan Allah, melihat Allah, ataupun dengan kamu merasai Allah, yaraka, melihat kamu. Dalam sebahagian ungkapan para ulama, yang pertama disebut dengan maqam al-musyahadah, iaitu seolah-olah kita dapat menyaksikan Allah, dan bawah daripada itu disebut dengan maqam muraqabah, iaitu kita sentiasa menyedari bahawasanya Allah mengawasi kita. Muraqabah, raqib. Raqib iaitu Tuhan yang mengawasi setiap gerak-geri makhluk. Dan itulah, kata Imam Al-Ghazali, kebahagiaan yang sebenar apabila manusia mengenal Allah dan juga manusia beribadah kepada Allah dengan penuh setia, kesungguhan, wa tabattal ilaihi tabtila. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menegaskan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan hendaklah kamu bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah, tabtila, dengan penuh kesungguhan. Jadi pada dalam fasal kali ini kita ingin meneruskan lagi pembacaan kita daripada kitab Imam Al-Ghazali ini. Dalam fasal yang kita akan baca pada hari ini dari muka surat 68 teks Arabnya dan muka surat 69 teks terjemahannya, Imam Al-Ghazali akan mengajar kita bagaimana kita nak menggarapkan tentera-tentera hati ini untuk bermujahadah dalam perjalanan kita menuju Allah Subhanahu wa taala, mengenal Allah dan seterusnya, berada dalam al-hadirah al-ilahiyah, kehadiran Allah Subhanahu wa taala, dan sekaligus kita akan mencapai kebahagiaan yang abadi di akhirat khususnya. Maka kata beliau, faslun, ya'lam anna syahwata wal ghadaba khadimani lin nafsi jazibani.
yahfazani amra at-ta'ami wasyarabi wan nikahi bihamlil hawas ila akhir. Ketahuilah, kata dia, bahawa kekuatan keinginan, ataupun Kiai Mustafa Bisri dia terjemahkan nafsu, pada perkataan yang digunakan oleh Imam Al-Ghazali itu al-syahwah wal ghadab. Dalam diri manusia ini Allah mempersiapkan dalam diri kita ni ada suatu kekuatan al-quwah asy-syahwaniyah, kekuatan keinginan. Keinginan bermakan, minum, keinginan kepada hubungan suami isteri, keinginan pada memiliki harta, memiliki anak-anak dan sebagainya. Itu quwah asy-syahwaniyah. Dan satu lagi adalah quwah al-ghadabiyah, kekuatan marah. Mana kita ada kekuatan untuk marah kepada orang yang kita tidak suka, ataupun orang yang cuba melakukan sesuatu yang merugikan kita. Maka kata Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'allahu bi ulumihi fid dunya wal akhirah, ketahuilah bahawa keinginan dan juga kemarahan merupakan dua pelayan diri. Mana pelayan, mana dua pekerja bagi diri, yang bagi tubuh manusia, yang menarik dan menjaga urusan makanan, minuman dan perkahwinan, untuk mendukung indera, untuk mendukung fungsi indera yang ada pada manusia ini. Karena kalau manusia tak makan, dan kalau manusia tidak selesa kehidupan dia, maka bagaimana inderanya nak berfungsi? Padahal indera manusia ini, indera mata ke telinga ke, dia sangat-sangat diperlukan fungsinya itu sebagai ruang untuk manusia menimba ilmu, ataupun saluran untuk menimba ilmu, termasuklah ilmu tentang Allah yang kita sebut sebagai ma'rifatullah. Jadi kata Imam Al-Ghazali, ketahuilah bahawa kekuatan keinginan dan juga kemarahan yang ada dalam diri manusia itu merupakan pelayan, yakni pekerja pada jiwa, ini pada tubuh, yang menarik dan menjaga urusan makanan, minuman dan perkahwinan untuk mendukung indera, untuk mendukung dipanggil fungsi indera atau panca indera yang ada pada tubuh manusia. Diri manusia itu, dengan makna tubuh manusia merupakan pelayan kepada indera, dan indera merupakan jaring serta mata-mata kepada akal. Jadi yang membawa kita untuk mengenal Allah, mengenal jalan menuju Allah, ialah akal. Kerana akal lah yang dikurniakan Allah dengan kekuatan imajinasi, kekuatan daya fikirnya, kekuatan renungannya, kekuatan daya ingatnya, itu akal. Dan saluran bagi akal pula untuk memahami, iaitulah indera, penglihatan, pendengaran dan sebagainya. Jadi sebab itu kata dia lagi, dengan indera itulah akal mengamati ciptaan-ciptaan Tuhan yang Maha Agung. Jadi untuk mengelakkan indera, untuk membolehkan indera berfungsi dengan baik, maka kita perlu memastikan suasana sekeliling kita merupakan suasana yang tidak mengganggu akal. Kalau manusia lapar, bagaimana nak berfikir? Kalau manusia tidak ada rumah yang selesa, tidak ada tempat yang baik untuk dia membaca dan sebagainya, macam mana manusia nak berfikir? Kalau dia sakit, tubuhnya sakit, bagaimana manusia nak berfikir? Jadi pentingnya keinginan, kekuatan keinginan di manusia itu untuk berkhidmat kepada indera, dan indera pula diperlukan untuk memberi input kepada akal. Karena dengan indera itulah akal mengamati ciptaan-ciptaan Tuhan yang Maha Agung. Kemudian indera melayani akal, dan akal sendiri bagi hati adalah lampu. Dan akal pula, panca indera kita itu menjadi pekerja kepada akal, dan
akal pula. Dan akal pula, kata Imam Al-Ghazali, merupakan lampu dan pelita yang dengan sinarnya ia dapat memandang hadirat Allah, hadirat ilahi, kehadiran Allah SWT dalam hidup. Mana dapat mengesan, menyedari akal apabila dia melihat dengan melalui indera yang ada, melalui mata dan telinga khususnya, dapat menyaksikan kebesaran Allah, ciptaan Allah, maka pada ketika itulah maka datangnya sinar yang menunjukkan kepada akal bahawa di sana hadirah ilahiyah, kehadiran wujudnya Allah. Maknanya di sebalik apa yang berlaku di alam ini, itu semua adalah proses kejadian yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu membawa akal untuk menyedari akan kehadiran Allah SWT dalam alam ini dan juga dalam kehidupan manusia itu sendiri. Sebab syurga atau kenikmatan yang menjadi bahagian perut dan kelamin merupakan sesuatu yang tidak bererti bila dibandingkan dengan syurga, yakni kekuatan memandang hadirat ilahi itu. Jadi ini ibarat ini memerlukan untuk kita berfikir dengan lebih mendalam. Imam Al-Ghazali ingin menyampaikan kepada kita bahawa kalaulah kita dengan adanya keinginan dalam diri kita, keinginan pada makan, minum, Allah Ta'ala jadikan kita dapat merasai suatu kelazatan yang bagi kita sangat-sangat menyedapkan, sangat-sangat mengindahkan, menyeronokkan. Kita dapat makan, kita dapat minum, kita dapat bersama dengan keluarga, bersama dengan suami, isteri dan sebagainya. Tapi kita perlu menyedari bahawasanya di dalam syurga nanti, semua kenikmatan itu ada wujud. Kita akan bersama dengan bidadari sebagai contohnya, kita akan dihidangkan makan, minum berbagai-bagai wafakiyatin mimma yatakhayyarun. Buah-buahan yang di mana ahli syurga itu boleh milih dia nak makan buah apa. Maka kita akan fahamlah, oleh kerana kita di dunia, kita pernah merasai kenikmatan buah-buahan, kenikmatan bersama suami isteri, maka kita boleh memahami dengan imajinasi kita bagaimana kenikmatan itu di akhirat nanti, dalam syurga nanti. Tapi kata Imam Al-Ghazali, berbanding kenikmatan dalam syurga yang yang mirip dengan kenikmatan di dunia yang berupa kenikmatan perut dan juga kelamin itu sebenarnya sangat dipanggil lekeh ataupun sangat rendah, sangat sedikit berbanding dengan kenikmatan apabila kita berada bersama Allah di akhirat nanti. Dalam syurga, manusia akan menyaksikan Allah dengan direct. Jadi begitulah di dunia ini. Manusia di dunia ini ketika salat, kita dah dapat merasai betapa tenangnya jiwa apabila kita salat, baca Quran dan sebagainya. Maka begitulah juga di akhirat nanti, bila kita berada dalam syurga nanti, nikmat yang paling besar bukan makan, minum dan sebagainya, tapi nikmat apabila kita diredai oleh Allah, menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah akan mengangkat hijab daripada dia sehingga kita dapat memandang kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Laisa kamitslihi syai'. Seterusnya, akal adalah pelayan hati. Akal adalah pelayan hati. Hati itu sendiri diciptakan untuk memandang keindahan hadirat ilahiyah. Hati itu sendiri Allah Ta'ala ciptakan untuk memahami, untuk memandang pada hadirat ilahiyah. Mana dengan basirah, dengan kekuatan mata hati, manusia dapat memahami bukan saja kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala, malah dapat memahami keagungan Allah, keindahan Allah Ta'ala. Dia panggil malam yazuk, lam yadri. Sehingga kan ulama-ulama sufi mengeluarkan ungkapan bahasanya orang yang tidak pernah merasai, dia tidak pernah tahu, tak akan tahu.
Jadi orang yang pernah merasai lazatnya hubungan dengan Allah, maka dia sajalah yang mengetahui betapa gembiranya hati manusia apabila dia diberi peluang untuk menyebut nama Allah, untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi karena itu Malik Ibn Dinar, Imam Ibn Dinar, salah seorang tokoh aulia Allah, dia pernah menyebutkan ramai di kalangan manusia yang di dunia ini yang mati tanpa pernah merasai suatu nikmat yang paling lazat yang ada di atas muka dunia ini. Lalu ditanya kepada dia, nikmat apa itu, wahai Imam Malik bin Dinar? Kata dia, ma'rifatullah. Nikmat mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu kepenatan tak terasa, kepayahan pun tak terasa, kesakitan pun tak terasa oleh orang yang tenggelam dalam cinta kepada Allah, dalam al-hadirah al-ilahiyah ini. Dia tenggelam dan semuanya tak terasa lagi kepayahan, kepenatan. Malah mati pun tak terasa kesakitan mati. Ini sebagai kita dapat faham bila kita tengok dalam kehidupan Nabi sendiri, bila Nabi salat dengan berdiri dengan begitu lama, 2 jam, 3 jam, dan membaca berjuzuk-juzuk Al-Quran pada waktu malam, sehingga kelihatan bengkak-bengkak kakinya oleh sahabat, oleh isteri Nabi. Lalu mereka bertanya, kenapa Rasulullah kamu solat dengan begitu bersusah payah? Sedangkan kamu syurga sudah confirm, neraka memang kamu tidak akan masuk dalam neraka. Ya, mustahil. Lalu Nabi kata, afala akunu abdan syakura. Aku ingin menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah. Ya, aku ingin menzahirkan rasa syukur, rasa terima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Taala sekalian, daripada itulah keinginan atau nafsu yang ada dalam diri kita yang dijadikan Allah untuk melayani ataupun untuk menjadi pekerja kepada indera-indera yang ada pada kita untuk memastikan indera dapat berfungsi dengan baik. Dan indera pula menjadi pekerja kepada otak. Kerana dia menjadi saluran, mata telinga menjadi saluran kepada otak untuk memahami kejadian-kejadian Allah di hadapan manusia ini. Dan otak pula dialah yang proses dan kemudian yang menyampaikan kepada hati, dan hatilah yang diciptakan Allah Subhanahu wa taala dan dengan kekuatan yang ada padanya dapat memandang kepada keindahan hadirat ilahiyah, kata Imam Ghazali. Jadi barang siapa bersungguh-sungguh di dalam menangani ciptaan yang satu ini, yakni hati, dia merupakan hamba sejati. Orang yang bersungguh-sungguh menggunakan kekuatan hati yang Allah Ta'ala berikan kepada dia, dan bersama dengan garapan tentera-tentera hati tadi ini, iaitu keinginan, nafsu yang ada dalam diri manusia, dan itu juga indera dan juga akal, maka orang itulah merupakan hamba Allah yang sejati. Termasuk golongan ahli hadirat Allah, maka dia tergolong dalam golongan ahli hadirat ilahi, iaitu sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku menciptakan jin dan manusia kecuali supaya mereka beribadah menyembahku, kata Allah. Iaitu seolah-olah Imam Al-Ghazali ingin menggambarkan kepada kita bahawa orang yang tugas hati ini adalah untuk mengenal Allah dan kemudian membawa diri merentasi jalan mujahadah supaya manusia ini berada dalam hadirat ilahiyah, dalam situasi, dalam suasana yang mana sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama ada sentiasa merasakan Allah berada di depan ataupun sentiasa merasakan Allah mengawasi kita. Maka timbullah suatu dipanggil keadaan diri yang sepenuhnya
berada dalam suasana ubudiyah kepada Allah, beribadah kepada Allah, yang mana ibadah itulah yang menjadi tujuan manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Artinya, aku ciptakan hati. Ini maksud ayat. Imam Al-Ghazali dia cuba mentafsir ayat tadi. Kata Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Mereka beribadah menyembah kepadaku. Artinya kata Imam Al-Ghazali, mana arti ayat ini? Allah ciptakan hati dan aku beri ia kekuasaan dan pasukan, aku beri dia kemampuan. Aku ciptakan hati, kata Allah, kerana manusia ini tidak aku ciptakan jin dan manusia. Manusia itu apa dia? Hakikat manusia itu apa dia? Hakikat manusia bukan tubuh jasmani. Hakikat manusia ialah tubuh rohani. Dan kita ulang balik, Imam Ghazali banyak menyebutkan sebelum ini, tubuh rohani iaitulah hati. Tubuh sebenar, tubuh rohani iaitulah hati, yang kadang-kadangnya diungkapkan juga dengan nafs, jiwa. Dan ada kalanya diungkapkan juga dengan ruh. Tapi merujuk kepada yang sama, iaitu hakikat dalaman manusia yang merupakan dirinya. Ataupun dalam bahasa Melayu, bahasa yang ditinggalkan oleh datuk nenek moyang kita, iaitu kita sebut jiwa raga. Manusia ini adalah jiwa dan raga. Dan hakikat sebenar manusia bukan raga, tapi jiwa. Jadi kata Allah, bila Allah Ta'ala menyebutkan, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku, maka manusia itu adalah diri sebenar manusia itu adalah hati. Maka sebab itu Imam Ghazali mentafsirkan di sini ayat ini. Kata dia, maksud ayat ini adalah aku ciptakan hati, di mana hati itu adalah diri manusia itu sendiri yang sebenar, dan aku beri ia kekuatan, kemampuan pada hati itu. Kekuatan untuk mengenal Allah dan juga kekuatan untuk mujahadah, membawa diri kepada Allah Ta'ala, dan pasukan, mana aku ciptakan pula kepada hati itu pasukan-pasukan dia, dengan terdiri daripada keinginan, nafsu, kemudian terdiri daripada indera, dan terdiri pula daripada otak, dimag, serta menjadikan diri sebagai kenderaannya, mana tubuh sebagai kenderaan, sehingga di atas kenderaan itu dia dapat meninggalkan alam debu, mana dengan memanfaatkan segala kekuatan yang ada itu, termasuk kenderaan di tubuh kita ini, manusia dapat menempuh perjalanan, meninggalkan alam debu. Alam debu ni adalah alam dunia ni lah, yang diibaratkan oleh Imam Al-Ghazali tidak ada nilai sangat pun. Melebihi, maknanya nilainya hanya sekadar macam debu saja. Untuk pergi menuju ketinggian paling tinggi. Mana tinggalkan alam yang rendah ini dan menuju ke alam yang lebih tinggi. Ketinggian yang paling tinggi, iaitu Al-Hadrah Al-Ilahiyah itu sendiri. Kalau dia ingin melaksanakan kewajipan sebagai makhluk yang mendapatkan nikmat ini, nikmat Allah Ta'ala berikan hati, kekuatan pada hati yang begitu hebat, dengan kemampuan dia dan juga dengan tentera-tentera yang dia miliki itu. Kalau dia ingin melaksanakan kewajipan sebagai makhluk yang mendapat nikmat ini, dia haruslah duduk seperti raja di tengah-tengah kerajaannya. Mana kalau nak dapat nikmat ini, iaitu menempuh perjalanan, meninggalkan alam rendah, alam debu, kepada alam yang tinggi, Al-Hadirah Al-Ilahiyah, bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati dia mesti bertindak sebagai raja di tengah-tengah kerajaannya. Maknanya hati ni dia yang kena kontrol. Kontrol anggota, kontrol keinginan, nafsu, dan juga dia yang kena kontrol akal. Baru dia boleh berjaya untuk mencapai, dia panggil, ketinggian. Iaitu menjadikan hadirah ilahiyah sebagai kiblat dan tujuan. Hati kena kontrol diri. Hati kena kontrol akal, kena kontrol panca indera, dan kena kontrol keinginan. Iaitu kata dia, dengan menjadikan hadirat ilahi, hadirat ilahiyah sebagai kiblat. Sebagai kiblat ini sebagai
sasaran ataupun tempat yang ingin ditujui dan juga sebagai tujuan. Sebagai tujuan. Akhirat sebagai kampung halaman dan kediamannya. Diri sebagai kenderaannya. Akhirat sebagai kampung halaman dan kediaman. Dan menjadikan diri ini sebagai kenderaannya. Diri sebagai kenderaan. Dengan makna apa? Dengan makna kita yang menunggang diri dan jangan biarkan diri menunggang kita. Mana hati. Maka macam mana nak buat tu? Maka mestilah hati itu sentiasa menjadi raja. Jangan sampai hati pula menjadi dipanggil rakyat. Dan yang menjadi raja pula adalah akal ataupun nafsu. Tidak. Hati yang mesti menjadi raja. Hati yang mesti menunggang dipanggil tubuh, menunggang akal untuk hati mengarahkan mereka menuju kepada hadirat ilahiyah dan juga kepada akhirat. Kedua, tangan dan kaki sebagai pelayan-pelayan akal, akal sebagai Perdana Menterinya, keinginan sebagai pejabatnya, ini stafnya ataupun pekerjanya, angkara murka, ini kekuatan kemarahan yang ada dalam diri sebagai petugas keamanan, polis, dan indera sebagai mata-matanya, sebagai pemerhati, untuk mencerap maklum-maklumat yang diperlukan oleh akal dan seluruhnya akal dan menyalurkan kepada hati, dari mana hatilah yang akan mengawasi, akan menguruskan, menunjuk arah dan sebagainya. Masing-masing diserahi tugas dengan wilayah-wilayahnya tersendiri, mengumpulkan data-data situasi wilayah masing-masing tersebut bagi sang hati, untuk supaya hati ini dapat dipanggil input-input yang tepat dalam usaha dia menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Daya khayal, yakni imajinasi, berada di bahagian depan benak, ini otak. Bertindak sebagai komandan yang mengumpulkan informasi dari para mata-mata sang hati, iaitu indera. Jadi kata Imam Al-Ghazali, daya khayal, imajinasi yang berada di bahagian depan otak kita ni, dia bertindak sebagai komandan yang mengumpulkan informasi dari para mata-mata sang hati. Mata-mata sang hati ni iaitulah panca indera lah, daripada mata, telinga dan sebagainya. Daya ingat berada di tengah-tengah benak. Daya ingatan berada di tengah-tengah otak ini sebagai pemegang administrasi yang mengumpulkan cacatan-cacatan dari tangan sang komandan dan menyimpannya sampai saat diajukan kepada sang akal. Maknanya daya ingatan pula dia himpun maklumat. Sebab tu kita mengaji, kita pelajari, kita renung dan sebagainya, kemudian kita simpan. Kerana sampai masanya kita perlu keluarkan simpanan-simpanan maklumat itu untuk diberikan kepada akal, dan seterusnya akal menyalurkan kepada hati. Ketika informasi-informasi itu sampai kepada Perdana Menteri, di mana Perdana Menteri ini ungkapan yang selalu digunakan oleh Imam Ghazali dan kita ini merujuk pada akal. Maka beliau pun dapat melihat sebagaimana adanya. Mana melihat situasi atau keadaan sebagaimana adanya. Jadi sebab itu orang yang sentiasa berfikir, dia tahu bagaimana nak menangani situasi yang ada dengan idea yang tepat dan juga tindakan yang tepat. Dan itu disebut juga dengan hikmah. Kalau tuan-tuan dan puan sekalian rajin baca tafsiran ulama tentang hikmah, kebijaksanaan, kita sebut wa man yu'tal hikmah faqad utiya khairan katsira. Kalau siapa yang diberi hikmah, maka dia diberikan kebaikan yang banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita berjaya dapat hikmah dalam hidup kita ini, nescaya kita akan memperolehi kebaikan yang sangat banyak dalam hidup kita. Apa makna hikmah? Iaitu kata ulama, hikmah ini ialah maklumat yang tepat
yang membolehkan kita untuk bertindak dengan tepat bagi situasi yang tepat. Itu makna hikmah. Maka begitulah juga perlunya hati ini perlu melakukan keputusan yang tepatlah hidup ini. Termasuk dalam perjalanan menuju Allah SWT, jangan tersalah jalan. Jadi sebab itu kehebatan hati ini disebut juga oleh Nabi SAW dalam hadisnya. Sehingga akan bila berlaku keraguan dalam hidup ini, Nabi mengajar kita, fastafti qalbak. Minta fatwa lah daripada hati kamu. Kalaulah hati ini tidak ada kekuatan untuk menunjuk arah kepada manusia, sudah tentu Nabi tak akan suruh kita minta fatwa daripada hati. Dan Nabi sendiri menyuruh kita minta fatwa daripada hati, menunjukkan bahawa hati ini mempunyai kekuatan untuk memberi panduan tunjuk arah kepada kita. Tapi dengan syarat hati ini adalah hati yang disinari dengan nur ilahiyah, nur ilahi, iaitu Quran, hadis dan juga ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Ketika informasi itu sampai ke Perdana Menteri ini akal, informasi dari yang tersimpan dalam benak dan otak kita itu hasil renungan daripada indera tadi ini, sampai kepada Perdana Menteri ini akal, maka beliau pun dapat melihat keadaan, yakni situasi sebagaimana adanya. Manakala engkau melihat ada di antara mereka yang membelot darimu, sang keinginan atau angkara marah, contohnya, maka engkau harus melakukan mujahadah, iaitu menghadapkannya, yakni menghadapkan keinginan diri itu, nafsu atau kemarahan yang membelot tadi ini, hendaklah dihadapkan dengan sungguh-sungguh. Jangan pula kita tunduk. Itu fungsinya akal. Akal berfikir, ini nafsu ni sudah lebih, kemarahan ni pun sudah melampaui. Maka dia perlu hadapi. Karena bila nafsu itu sudah melampau ataupun kemarahan sudah melebihi had, maka dia seolah-olah ingin merugikan kita. Merugikan kita tuan dia. Maka itu yang digunakan istilah dengan belot. Jadi ketika berdepan dengan nafsu yang membelot dan juga kemarahan yang membelot, maka kata orang yang ingin mencapai kebahagiaan, dia mesti menghadap dengan sungguh-sungguh. Dan janganlah berniat membunuh, tapi jangan bunuh. Nafsu dalam diri keinginan dia jangan bunuh. Cuma kena hadap dan kena betulkan, kena luruskan. Sebab kerajaan tidak akan stabil tanpa mereka. Sebab tak boleh dibunuh nafsu keinginan dalam diri ini, kerana kalau tidak ada mereka, kerajaan dalam diri tidak akan stabil. Sebagaimana kalau seorang raja dalam satu kawasan, satu negeri, apabila dia mendapati polis ini menyeleweng, contohnya, tersalah dan sebagainya, lalu dia berniat membunuh semua mereka, maka nanti siapa yang akan berkhidmat untuk dia? Maka cara yang paling baik ialah dia membetulkan mereka. Dia mengembalikan mereka kepada faksi yang sebenar, bukan dengan dia menghapuskan keseluruhan mereka. Kalau itu semua engkau lakukan, engkau akan berbahagia. Manakala engkau yang dikurniakan hati oleh Allah, kau gunakan hati itu, letakkan hati bertempatnya sebagai raja, dan raja itulah yang akan menguruskan menteri, iaitu akal, dan juga akal pula memanfaatkan indera dengan baik, dan begitu juga mengawal nafsu dalam diri, termasuk kemarahan dalam diri. Maka kalau itu yang kamu lakukan, kata Imam Ghazali, maka kamu akan berbahagia dan engkau bererti telah menunaikan kewajipan sebagai orang yang dianugerahkan kenikmatan, iaitu kenikmatan yang besar, iaitu hati itu sendiri, yang telah menunaikan kenikmatan yang dianugerahkan kepadamu. Dan kau pun berhak memperolehi kehormatan pada saat bila tiba saat kita mendapat dia panggil balasan kebaikan kepada Allah di akhirat nanti, dalam syurga nanti. Bahkan kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, bisyarah,
Sampai masa Allah Ta'ala akan berikan bisyarah, khabar gembira bahwasanya kamu diredai oleh dia, dan kamu akan mati dalam mati yang baik, dipanggil husnul khatimah. Nanti kamu akan berada dalam kubur nanti, dalam taman syurga, kemudian bangkit pada kubur nanti, kamu akan dibawa ke dalam syurga yang sebenarnya dan seterusnya dapat melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tidak, tapi kan yang berlaku sebaliknya, engkau akan celaka, ya, dan mendapat hukuman serta siksa. Jika kita mengabaikan anugerah hati ini, sebaliknya kita lebih meraihkan nafsu, lebih meraihkan kemarahan, dan kita menggunakan akal, tapi bukan untuk berkhidmat mengenal Allah sebagaimana yang menjadi kekuatan yang Allah Ta'ala berikan kepada hati yang sebenarnya. Bila kita tidak guna hati kita, maka seolah-olah kita membiarkan akal kita, indera kita, membiarkan nafsu kita untuk bergerak sendiri-sendiri mengikut kecenderungan masing-masing. Hanya saja kita menggunakan kekuatan hati kita sebagai raja dalam diri, maka pada ketika itu sajalah kita akan dapat menggarapkan seluruh tentera-tentera yang ada pada tubuh kita ini bagi kita melaksanakan tanggungjawab mujahadah, iaitu tanggungjawab ubudiyah kepada Allah, beribadah kepada Allah, supaya kita dapat mengenal Allah dengan sebenar-benar kenal, dan sekaligus kita dapat membawa diri menuju kepada al-hadirah al-ilahiyah. Jadi tuan-tuan dan puan rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian, begitulah perkongsian kita yang ke-9. Mudah-mudahan akan memberi pencerahan kepada kita lah. Dan kesimpulannya, tuan-tuan sekalian, kita perlu gunakan sungguh-sungguh kekuatan hati yang Allah Ta'ala berikan kepada kita untuk kita bermujahadah. Untuk kita bermujahadah dalam hidup kita ini, bagi mencapai keredaan Allah, dan dengan keredaan Allah itulah kita akan dapat mencapai kebahagiaan yang sebenar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah tasawuf yang sebenar yang ditekankan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah, iaitulah tasawuf mujahadah. Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bermujahadah untuk mencapai keredaan kami, kata Allah, kami pasti akan memberi petunjuk, hidayah taufik. Kami pasti akan beri petunjuk, hidayah kepada mereka untuk mereka sampai kepada, ataupun untuk mereka benar-benar melalui jalan-jalan yang menyampaikan mereka kepada kami. Sehingga kita bertemu lagi di lain kesempatan, insya-Allah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.